Syafi, anda adalah disarankan untuk menjalani saringan di premis kesihatan berhampiran bagi mencegah penularan jangkitan COVID. Arahan perintah kawalan pergerakan bersyarat, iaitu elakkan memasuki tempat atau ruang yang sesak, tempat yang tertentu, dan elakkan dari kontak rapat di mana sahaja anda berada. Anda mestilah kerap membasuh tangan, memakai penutup hidung di kawasan awam, dan segera berjumpa doktor sekiranya bergejala. Patuhilah arahan perintah kawalan pergerakan bersyarat, iaitu elakkan memasuki tempat atau ruang yang sesak, tempat yang tertutup, dan elakkan dari kontak rapat di mana sahaja anda berada. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat petang diucapkan kepada semua. Untuk makluman, Kerajaan Negeri Pahang telah menetapkan standard operasi prosedur bagi aktiviti jogging hanya dibenarkan di kawasan perumahan sahaja. Tidak dibenarkan di kawasan seperti di padang dan juga taman awam. Tidak dibenarkan melebihi 5 kenderaan dan hanya satu kenderaan untuk satu orang sahaja. Aktiviti jogging dibenarkan hanya di taman perumahan sahaja. Dilakukan secara bersendirian, acara berkumpulan, berpasangan atau berkeluarga tidak dibenarkan.